Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Terima kasih saudara kerana bersama Lanskap pada malam ini. Dan apa yang ingin saya katakan pada hari ini, peringkat awal ini, hampir 30% rakan-rakan saya di Facebook hari ini memuat naik mengenai Rohingya. Salah satunya Azmil Abrar. Katanya saya amat-amat kasihan pada Rohingya. Sudah beberapa kali saya nyatakan ini. Bagi saya mereka adalah bangsa paling teruk tertindas di dunia. Even United Nations report pun kata macam tu. Kadang-kadang lebih teruk keadaan mereka dari yang ada di zon perang dan bencana. Itu antara salah satu daripada 30% rakan-rakan eh, saya di Facebook yang memaknai mengenai Rohingya. Malah kalau melihat artikel-artikel dalam akhbar juga, antara lain menyatakan etnik tanpa negara. Sampai bilakah nasib etnik Rohingya yang dinafikan kerajaan mereka di negara Myanmar akan terbela? dan untuk beberapa generasi etnik Muslim Rohingya mampu bertahan daripada penindasan pemerintahan junta di Myanmar. Malah dalam mynewshub.cc juga menyatakan nasib Rohingya lebih teruk dari pelarian Vietnam. Malah menyatakan untuk generasi muda negara kita mungkin uh, yang lahir selepas 1990 tidak pernah tahu Malaysia satu ketika pernah menjadi negara transit untuk lebih sejuta orang hanyut pendatang asing tanpa izin parti dari Vietnam selama hampir 20 tahun. Dan selain Pulau Bidong di Terengganu, kumpulan parti ini pernah ditempatkan di sebuah lagi kem sementara di tepi lebuh raya Kuala Lumpur Seremban yang kini menjadi pusat penyiaran Astro. Itu satu ketika. Jadi bayangkanlah sebenarnya saudara nama Malaysia sendiri uh, pernah popular di persada dunia apabila pelarian Indochina itu merusuh sambil membakar kem tersebut menyebabkan ada, ada terbunuh hanya kerana marah tiada negara mahu menerima mereka. Dan bercakap tentang Rohingya ya yeah. ceritanya mudah Myanmar enggan iktiraf etnik Muslim itu dan melabel sebagai parti meskipun mereka dakwa penduduk asal sejak zaman penjajahan British lagi apabila negara tersebut masih lagi dikenali sebagai Burma jadi pada malam ini etnik tanpa negara Rohingya isu sejagat akan kami bincangkan dan anda boleh berinteraksi bersama saya 03 2289062 0322829062 dan malam ini bersama Zaliha yang menemani saya dan sedikit Zaliha sebelum saya pass baton pada malam ini tak kala ya ramai hmm. yang memberikan uh, suluhan tentang isu ini sebagai isu sejagat isu yeah. kemanusiaan saya tertarik dengan kenyataan uh, daripada artikel yang saya petik daripada bernama ini. Pelarian Malaysia utamakan keselamatan negara terlebih dahulu. Penganalisis. Dan tercatat di sini sebenarnya, pakar geostrategis dari Universiti Teknologi Malaysia, UTM, Dr. Azmi Hassan berkata, jika kehadiran dan kemasukan kumpulan tersebut tidak dikekang, ia akan membankan negara dan dari segi perbelanjaan dan infrastruktur. Tak kala kita memberikan suluhan tentang isu kemanusiaan, ya, penganalisis berkatakan, isu negara yang perlu kita utamakan, isu keselamatan negara kita daripada kita menerima kemasukan pelarian-pelarian uh, Rohingya. Dan tetamu itu ada bersama kita, bukan begitu? Barangkali dapat uh, mungkin ditafsirkan perincian yang saya lanjut oleh tetamu kita di studio. Ada satu kata-kata yang ingin saya petik sebenarnya, uh, kongsikan dengan suami juga para penonton kita pada malam ini. Uh, harapan itu uh, sangat penting kerana ia memberikan uh, gambaran bahawa keadaan kesusahan sekarang itu Dapat ditangani mm -hmm. dan sekiranya kita dapat membayangkan esok itu lebih indah yeah. Maka kesukaran sekarang boleh kita tangani dengan baik Mungkin itu sebenarnya mm -hmm. yang terbentuk dalam uh, minda pelarian Rohingya yang berada di Malaysia Malah dalam artikel beberapa uh, hari selepas pun ada juga dikatakan bahawa 5,000-6,000 sedang menunggu masa yeah. untuk datang uh, mencuba nasib bekerja mm -hmm. di Malaysia Apa? Dan Untuk mendarat? Mungkin sekarang mereka berada di lautan 1,000 yeah. ser, uh, lebih sebenarnya uh, kini berada di Langkawi Uh, dan berada di bawah uh, pemantauan pihak berkuasa kerana mereka tidak direkodkan. Um, apa sebenarnya uh, mungkin perincian di antara orang kata grey area, kawasan kelabu uh -huh. antara legaliti ataupun isu kemanusiaan. Uh -huh. Jadi kalau tadi namanya telah dipetik, saya perkenalkan Prof. Madia, Dr. Azmi Hassan, pakar geostrategis uh, dari um, UITM uh, dan juga Dr. Uh, Dr. Abdul uh, Hamid Musa Ali yang merupakan Presiden Persatuan Rohingya Malaysia. Uh, Prof... Uh, dari apa yang prof tuliskan uh, awal tadi prof ya. Uh, Grey area itu ataupun kawasan kelabu itu. Kita faham, kita simpati dengan nasib mereka, tapi ada satu lagi aspek perundangan yang perlu kita perincikan terlebih dahulu sebelum kita menerima kemasukan mereka ini. Pandangan prof? Ya, sampai bila seperti kata suami dia memang uh, saya dah biasa dengan suami dia suka mencucuk uh, dia katakan dia provokator. Uh, jadi saya jawab uh, dia katakan Uh, memang, betul. Uh -huh. yeah. Datang, memang betul. isu Rohingya adalah isu kemanusiaan dan uh tentatif -huh. memang betul isu kemanusiaan tapi sampai bila kita boleh menerima mereka selama-lamanya uh -huh. uh, kalau dalam 100 200 1000 2000, 2000 boleh Zaliha yeah. dan suami uh, tapi kalau 6 7 8000 ia akan membebankan Malaysia uh, masalahnya adalah Malaysia masyarakat terbangsa melihat Malaysia itu sebagai kejam terhadap pelarian pelarian yeah. sedangkan kita menerima bangsa Rohingya ini dah lama dan mereka begitu selesa hidup di sini kalau tak percaya, tanya Dr. Abdul Hamid. Beliau begitu selesa. Beliau berkata beliau datang ke Malaysia 2001. Dan sekarang beliau berfasih bercakap bahasa Melayu. Jadi kita tak bahasa kejam. Tapi sinyaru terbaru ini, saya membacanya kalau kita tak kekang, ia akan membabitkan keselamatan negara. Itu yang dikatakan apa yang dibaca oleh Suhaimi sebentar tadi. Um, apa yang dikongsikan oleh pelarian yang Dr. Hamid sendiri pernah jumpa? Bagaimana keadaan di tempat asal mereka sekarang? Keadaan di Myanmar sana makin teruk, makin teruk. Orang katakan dirugul from di -hmm. dihalang tak boleh jalan di situ-situ. So, they, um, uh, their business uh, uh, cannot do business. Mm -hmm. So, um, then uh, the most importantly, they are denied their citizenship. Di dinafikan ke, uh, di, dinafikan negara. ke warga negara, uh -huh. negara. Uh -huh. so without citizenship we cannot do anything in Myanmar so uh -huh. this is the problem so without citizenship we cannot do business we cannot move around uh -huh. uh, we cannot go to school there is, uh, also in addition to that there are forced labour okay, tak ada ah. kewarganegaraan, tak boleh berniaga tidak boleh mendapat pendidikan yeah. uh, dipaksa bekerja secara ah uh, Prof, mengikut pemerhatian Prof, adakah ini juga terbabit soal isu uh, agama sebenarnya? Adakah mereka ditindas kerana faktor itu? Uh, saya percaya itu yeah. salah satu sebabnya. Sebab Dr. Yeah. Amin kata di Myanmar, terdapat 130 lebih etnik di sana. Dan daripada 130 itu, Rohingya tidak diiktirafkan sebagai warga negara Myanmar. Dan warga negara Myanmar, Rohingya itu adalah beragama Islam. Jadi kita boleh baca kenapa yeah. 90%-95% penduduk Myanmar adalah berbangsa atau beragama Buddha. jadi di sini tak ada keserasian. mereka melihat bahawa Islam itu adalah musuh mereka. Jadi kalau Zaliha bertanya saya, adakah sebab agama? Kenapa mereka tidak ikhtiraf sebagai rakyat? Itu saya rasa memang ada asasnya. Dr. Tani, rasa adakah itu kerana sebab ya, agama? Itu saja sebab di Rakhine saja, ada Tamir ada sembilan bangsa dia diiktiraf. Termasuk Rohingya jadi sepuluh bangsa dalam sembilan uh, bangsa itu ada dua bangsa dia cakap bercakap bah uh, bahasa Bangla dia, nama dia Daina uh, lagi satu bangsa Remagri tapi dia dia kulit pun sama juga sebab so, dia say black people like oh something uh, kulit hitam semua dia bahasa semua uh, mm, mm, seperti Bangladeshi yeah, Bangladesh tetapi dia beragama Buddha So they are considered as an ethnic group, indigenous group from Myanmar. Hanya okay. Only Rohingya uh, is uh, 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 tidak diakrab by the uh, uh, regime of Myanmar. Dr. Hamid, uh, bila mereka datang ke sini, apa cara sekalipun, sama ada yalah, datang dengan permit ataupun datang secara menyeludup masuk, eh, ya. Yeah. Apa yang terjadi kepada mereka selepas itu? Adakah mereka bekerja sebagai buruh? Adakah mereka meminta sedekah? Apa pengalaman yang dikongsikan mereka sendiri kepada Dr. Hamid bagaimana? Okey, kebanyakan uh, kerja di construction sector, you know, construction, pembinaan, kerja buruh pun ada, wet market pun ada, restoran ada, ada yang miskin dia minta sedekah pun ada. Bukan langsung baru dia minta sedekah. So, 95% dia kerja. Kalau miskin, suami tak ada, so, sudah sudah meninggal, tunggu dia orang ayah eh? ada. Okey, Dato' Azmi, bila Mungkin ada juga rakyat tempatan yang mengadu apalah orang datang ambil kerja kita. Tapi ini kerja-kerja yang yang budak-budak kita tak nak. Ya, peringkat bawahan. Bawah bawahan bawah. tak ya. nak. Uh -huh. Jadi, tapi ada, itu tidak tidak menyelesaikan isu sebenar dia. Ya, sebab kenapa Rohingya begitu selesa di sini adalah pertama kerana di sini adalah mereka selesa kerana agama Islam. Ramai ramai rakyat Malaysia beragama Islam. Dan satu lagi adalah manfaat ekonomi itu ada di sini. Uh, dan ada ada dikatakan generasi kedua tu memang dah ada di sini dah boleh berbahasa Melayu mereka begitu selesa di sini dan mungkin salah kita juga kerana kita menggunakan uh, dikatakan buruh-buruh dengan bayaran murah sebab so, Dr. Hamid katakan banyak di uh, di kawasan pembinaan construction uh, di mana di situ telah dikatakan uh, rakyat Rohingya tu diperlakukan uh, dengan tidak adil dengan katakan bayar gaji murah uh, tapi paling uh, tidak kita telah, Malaysia telah, mereka melakukan sesuatu yang terbaik. Tapi, Zainal, Amerika Syarikat, setiap tahun mereka mengeluarkan laporan tentang perdagangan manusia. Dan dalam laporan itu, mereka meletakkan Malaysia, Thailand, Indonesia yang paling bawah sekali. Kerana tidak melayan, dikatakan katakan, orang-orang yang diperdagangkan. Dan masalahnya, Dr. Hamid, Myanmar, dia tahu, dia tak atas Malaysia dalam hal ini. Sedangkan sebabnya adalah... Ya. Myanmar. Jadi, itu masalahnya sekarang. Sebab itu, saya ungkitkan hmm. masalah keselamatan di sini, Zaleha. Ini bila melibat ke hubungan bilateral, agak jadi, mungkin barangkali jadi sensitif, Doktor. Ya, memang betul. Uh, tapi, kita tak boleh berselindung lagi. Uh, dalam hal ini, Malaysia sebagai pengurusi ASEAN, tidak boleh berlembut lagi. Ya. Yang paling saya tak puas hati selalunya, uh, yang paling saya tak puas hati adalah kerana Indonesia, Thailand, mereka, dikatakan, membantu pelarian ini, lautan, pergi ke Malaysia. Sepatutnya, tak dilakukan sebegini, kan? Jadi, Malaysia sebagai... Mengamalkan dasar luar yang pentingkan kemanusiaan terpaksa menerima mereka. Itu agak allegation agak berat tu, Prof. <laughs> itu bukan tuduhan. Itu adalah sesuatu yang nyata <coughs> yang memang telah berlaku. Itu telah berlaku. Jadi, itu dikatakan kita perlu melakukan sesuatu. Malaysia sebagai pengurus asian gunakan kuasa itu untuk memanggil Indonesia, Thailand, dan paling penting Myanmar bagaimana nak... Selesaikan masalah okay, ya. okay. ada, uh, Sebelum itu, ya, bila Prof menyebut Myanmar Kita sendiri sebenarnya dah melihat Transformasi politik Di Myanmar itu sendiri Ia dah pun berlaku Tapi kenapa isu Rohingya ini Tidak diselesaikan Saya tak, jawab? Ya. Tak boleh? Okay. Masalahnya adalah Kuasa-kuasa besar dikatakan uh, Mahu menjaga Myanmar Kerana banyak habuan ekonomi yes. Yang mereka perlukan Dulu Myanmar tuah suami sebagai negara yang kuasa besar Amerika Syarikat, Eropah tak mau sebut. Lima tahun lepas tak nak sebut kerana terlampau keji nama itu. Sekarang berduyun-duyun ahli perniagaan mereka pergi ke Myanmar. Sebab itu mereka tutup sebelah mata. Jadi sepatutnya kalau negara besar, kuasa besar nak tutup sebelah mata, kita negara ASEAN tak sepatutnya berlaku itu. Uh -huh. Dulu, ya kita tak campur tangan. Tapi sekarang tak berlarat membabitkan Malaysia sepatutnya kita ambil. Te apa ni tekanan yang lebih ke dikenakan kepada Myanmar dan sebab tu saya saya ungkitkan selalu Malaysia gunakan kuasa pengurusi ASEAN sepatutnya digunakan kerana keadaannya telah dikatakan terjebak kepada keadaan yang begitu melampau sekali okey Dr Hamid, bila uh, bertemu dengan ialah uh, pelarian begini eh uh, kita tahu mereka bayar beribu-ribu ringgit untuk datang itu pun kadang-kadang dekat lambut di seluruhnya terjun ada yang uh, mati kerana cuba masuk ke dalam uh, negara um dari dalam situasi sebegini uh, ke mana mereka pergi para pelarian rohingya ni ke mana mereka pergi eh uh, uh, ke mana mereka ya yeah, maknanya bila bila dah macam dalam ada mereka dalam kem tahanan adakah mereka um, naik bot kembali ke cuba uh, patah balik ke negara masing-masing uh, apa tiada, apa yang terjadi tiada, tiada kepada tiada mereka ni Okey, bila dia sebelum di kejadian ini, bulan untuk satu minggu kan okay. dia kejadian ini. Sebelum itu semua orang yang di Malaysia Thailand, dia orang dia ada di jungle. So bila dia seorang buli bayar dua penuh, dia nak release by the traffickers, then masuk in Malaysia. Kalau utabulibaya, dia kena tunggu berapa lama you utabulibaya? Tiga bulan, enam bulan, lima bulan. Ada so, yang kata orang Rohingya sendiri jadi trafficker, jadi penyeludup. Adakah itu benar? Uh, ada. Sebab tiada sebagai uh, interpreter, translator, sebagai watchman. Uh, bukan uh, yang besar, yang you know, traffickers, yang uh, big traffickers uh, from Thailand, Thai MPs and police officers. And also you can check from Bangladesh side, not only Myanmar. Bukan sahaja dari Myanmar, uh, bukan yeah, dari Bangladesh Myanmar. Bangladesh side also. Uh -huh. uh -huh. aha di, di, di sebelah Bangladesh uh, Bangla, Bangla saya also ada jeang um, uh, pihak polis um, BDR dengan um, pihak politician mesti ada di terlibat di di di, di, di uh, human trafficking mm uh -huh. okay uh, dat telah pun menyatakan tadi kuasa-kuasa besar Amerika yang jelas memberikan tumpuan kepada peluang-peluang pelaburan -peluang di Myanmar. Dan kita melihat ya kalau dari segi kedudukan itu sendiri, India sebagai kuasa besar yang terdekat juga, lihat gagal untuk menyuarakan kebimbangannya tentang perkara ini. Kenapa? Sedangkan berjiran ya dengan Bangladesh, India, China, malah Thailand sendiri. Kadang-kadang kesannya tidak dikatakan terbabit India secara langsung. Uh, mereka tidak merasai dikatakan apa yang berlaku di wilayah Rakhine itu uh, sama ada malah Bangladesh sendiri tidak merasainya uh -huh. dan India sebagai kuasa di kawasan Asia Pasifik saya setuju yeah. sepatutnya mengambil langkah yang lebih proaktif uh -huh. tapi saya tidak memandang India ataupun China sebagai kuasa besar uh -huh. saya memandang Amerika Syarikat negara-negara uh -huh. Eropah kerana mereka mempunyai kemampuan untuk mengambil pelarian-pelarian uh -huh. ini okay. sekarang ini kerana Eropah Zalia ada masalah dengan pelarian Afrika yang merentangi Lautan Mediterranean apa yang berlaku di Rohingya ni mereka tak nak ambil dah orang Rohingya... Uh -huh. yang pelarian Asia ni. Okay. Jadi itu yang masalahnya dan uh -huh. Rohingya ni akan datang ke Malaysia akan membebankan kita. Uh -huh. Satu hari kita bayar dia orang 30 40 ringgit Zaliha. Jadi kalau berpuluh-puluh ribu ia akan membebankan kita. Jadi itu masalahnya. Saya katakan okay. Dr Hamid bukan nak, nak mengungkit, tapi <laughs> itu realitinya. Tapi uh, Dr Hamid bila melihat dan apa yang dinyatakan oleh Dr Azmi ini, Malaysia mengeluarkan uh, wang ringgit untuk pelarian-pelarian -pelari, uh, Rohingya. Ya? Jadi dalam hal ini, apa harapan yang uh, Dr Halim hmm. lihat sendiri komitmen Malaysia kepada bantuan yang telah pun dihulurkan selama ini? Apakah ada harapan untuk kebajikan rakyat Rohingya di Malaysia? Ya. Yeah. Uh, Okey, kami sekarang uh, mohon di Malaysia, uh, uh, tolong uh, rescue these uh, uh, boat samar-samar di berada di lautan di sini, mm -hmm. rescue them. Selamat yang selamat uh, selamat, selamatkan. Selamatkan hmm. selamatkan these uh, people and uh, at the same time. Uh, please give pressure to the government of Myanmar and Bangladesh just and to uh, stop the trafficking. Yeah. This is happening this side. Gesaan kepada uh -huh. Okay, jadi sorry kita berhenti rehat seketika dan talian kami buka 03-2289062 untuk kita bercakap tentang Rohingya. Jangan ke mana-mana. Rohingya adalah isu sejagat. Antara itu pada malam ini, Lanskap membawakan isu ini untuk sama-sama kita melihat peranan negara kita, Malaysia sendiri, selepas menduduki kerusi uh, pengurusi ASEAN untuk tahun ini. Mampukah kita sebenarnya uh, membantu menyelesaikan isu yang telah pun berlarutan sekalian lama? Namun begitu, masih lagi bersama kami adalah uh, Dr. Azmi Hassan dan juga Dr. Abdul Hamid Musi Ali, Presiden Persatuan Rohingya Malaysia. Dan sebelum kita terus dengan diskusi kita, seorang pemanggil di talian. Hello. Hello. Hello, Encik Aziz ya. Okey, pandangan soalan Cik Aziz silakan, uh, ringkas dan padat. Saya nak kongsi pandangan sikit dengan Dr. Azmi. Ya, yeah, silakan. Uh, sebenarnya kita dapati masalah rohinya ni, uh, kalau kita dapati bahawa mereka ini asalnya bernegara. Uh -huh. Tetapi tidak semudah itu dan tidak sepatutnya rejim uh, uh, Myanmar itu bertindak uh, dengan segala mengusir dengan cara tidak ada alasan yang kukuh. Uh, dengan alasan bahawa mereka ini bukan rakyat uh, asal negara mereka. Dan pelarian-pelarian ini bila mereka bergerak keluar daripada Rohingya itu untuk mencari perlindungan itu... ...sekiranya mereka itu berada di perairan sesuatu negara, terutama di dalam negara ASEAN ini... ...dari segi kemanusiaan dan juga dari segi menyelamatkan nyawa dahulu, jangan kira dari segi kepentingan lain... Yeah. ...sepatutnya negara yang mana bot-bot mereka itu... Uh, menghampiri mereka negara berkenaan menjadi tanggungjawab menempatkan mereka dan diberikan tanggungjawab seterusnya kepada UNHCR mm -hmm. sebab Malaysia maknanya uh, rakyat Myanmar dah, dah terlampau ramai dah di sini dan yeah. mereka ini di, di bawah perlindungan UNHCR tapi mm -hmm. dari segi uh, kalau kita mengi, me, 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 mementingkan ke, ke, kepentingan uh, negara sendiri mereka ini akhirnya akan ke mana okay. uh, sebabnya ada satu peristiwa yang mana mereka ini melalui perairan satu negara, tapi mereka ini ditarik ke perairan antarabangsa dan dihala tuju ke, ke Malaysia. Saya rasa ini di luar semangat ASEAN kerana kepentingan jiwa manusia dan nyawa mereka itu harus lebih daripada kepentingan keselamatan uh, negara. Okey, baik Cik Aziz, itu kiranya saya, tak saya, tak saya. bersependapat dengan pandangan uh, Dr Azmi ya. ya Jadi ya. Saya, ini juga Azmi, uh, Dr Azmi ya, Muzaffar Shah juga misalkan isu keselamatan tidak sepatutnya dijadikan satu perkara yang menghalang sebarang bantuan kemanusiaan diberi. Jadi ini tak senada uh, dengan pandangan Dr Azmi. Uh, ya yeah, memang betul. Uh, saya saya setuju tapi saya sebenarnya setuju dengan saya. Uh, okay. Suami yang silap interpretasi apa okay. yang Azmi katakan. Okay. <laughs> yang Cik Muzaffar kata saya tak pasti sebab saya tak dapat dengar ataupun baca. Okey saya akan keluarkan. Okey. Mm -hmm. Tapi tapi sebenarnya ini adalah isu keselamatan. Kerana yeah. Malaysia sebagai negara yang kecil bukan saja isu keselamatan kita tak tak mampu menanggung beban selama-lamanya Zaleha tapi ianya boleh dikatakan membabitkan isu keselamatan dalaman kerana terlampau ramai mereka datang sini itu masalahnya kerana kita tak dapat menghantar mereka ke mana-mana uh, mereka nak balik uh, ke Myanmar pun tak boleh negara ketiga Eropah Amerika Syarikat pun tak dapat tanah ambil itu masalahnya bila kita dengar tadi perairan mana yang mereka berada negara sebut menjadi barang kali negara-negara itu juga buat tak tahu biar sampai ke Malaysia yang biar Malaysia yang handle bukan buat tak tahu saya leha mereka bagi bantuan by keyboard bagi <laughs> makanan dan tarik Tolakkan. sampai ke Malaysia Dr Hamid betul <laughs> uh, Indonesia buat. Oh, okay itu ber, berasaskan mana dia dapat uh, pendapat sebegitu Zalilah, Zalilah jawab ya. Zalilah cerita ni. Rasa <laughs> tahmik sebab Zalilah baik begitu... per Perbincangan terbuka. kita tak tahu sebab yeah. kita mungkin dengar daripada pengakuan pelarian sendiri. Yeah. So, sama. Sebab suami sebab macam Zalilah tak percaya bila saya cakap Indonesia ada kata menghantar menarik. Uh -huh. Australia. Mereka melakukan perkara yang sama. Sebelum masuk perairan mereka, berhampiran Pulau Christmas, mereka dah sekat dan mereka halau pergi balik ke Indonesia. Pelarian-pelarian itu Australia yang buat. Jadi kalau negara lain yang buat mereka mengatakan mereka mengikut langkah Australia. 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 Jadi Ap bukan sesuatu yang pelik dalam perkara ini. Okey, apakah salah uh, Malaysia mengutamakan soal kemanusiaan? Uh, tidak, uh, tidak salah. Hmm. Tapi saya bersikutkan sampai bila? Sampai, bila. sampai bila kita tak boleh tanggung, kerana ini terlampau ramai. Kalau sesuatu yang boleh kita tanggung kita tanggung. Okay, um, antara isu juga yang dikaitkan uh, dengan isu ini pastinya tentang pemerdagangan manusia dan dalam kenyataan Perdana Menteri sendiri mengatakan uh, Malaysia tidak akan, uh, tidak pernah uh, toleransi dan tidak akan uh, menerima sebarang aktiviti yang berkait dengan pemerdagangan manusia. Um, dalam situasi begini, uh, Malaysia hanya boleh mengawal sebanyak mana yang ada. Tetapi jika dalangnya datang daripada Rohingya sendiri, uh, bagaimana pula keadaannya begitu? Okey, perdagangan manusia bukan berlaku di Malaysia yang ini berlaku di Thailand, di Myanmar, di Bangladesh so yang ini just end point and transit point How? Yeah, tapi ah, masalah tentang ini yang menjadi mangsa adalah kita uh, kita ditarahkan sebagai negara yang mempergiatkan perbedaan manusia sebab itu kita berada daripada tahap 3 laporan uh, Jabatan Negara Amerika Syarikat bersama-sama dengan Thailand dengan Indonesia, It, itu masalahnya walaupun kita bukan uh, dikatakan seperti kata Perdana Menteri hakikatnya diperlukan uh, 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 perdagangan Malaysia dijadi di Bangladesh di Mi uh, di Myanmar dan Thailand bukan Malaysia Malaysia cuma jadi, terima asal. ya ya negara asal okay apa kesannya jika Malaysia juga bertegas di di hujung dinamik yang di hujung, hujung ekstrim lah, tuan di end of the uh, apa ya yeah, di end of the uh, scale ya uh, di hujung skala tersebut kita juga uh, mungkin barangkali seperti yang kita dengar ni um, menyekat awal dan menolak kena, apa kesannya kita jika menjadi lebih tegas dari sekarang? Apakah ini akan merosakkan hubungan bilateral kita dengan Myanmar? Tidak, tak ada kena-mengena dengan hubungan bilateral Myanmar, tak penting. Hmm. Tapi hubungan dengan negara-negara barat yang lain. Sebab masalahnya... Dianggap sebagai kejam? Dianggap sebagai kejam dan Amerika Syarikat melalui kongres mereka, mereka mengatakan jika satu-satu negara itu berada pada tahap ketiga, tiga tahun berturut-turut, sekatan ekonomi belum boleh dilakukan terhadap negara tersebut. Bagaimana pula Bagaimana pendatang Mexico masuk ke US sama juga? Ya, sama. Uh, itu masalahnya. Mereka mengatakan Malaysia tidak dikatakan melakukan sesuatu untuk mengurangkan pemedagangan manusia. Tapi sebenarnya kita adalah mangsa pemedagangan manusia. Malaysia. Uh, tapi kita dilihat sebagai dikatakan Menyuburkan lagi pemedagangan manusia. Jadi itu dikatakan persepsi masyarakat terbangsa Adakah sekarang ini macam deadlock ataupun jalan-jalan buntu di sini, nak hantar balik, nak hantar ke mana ah, uh, jom yang, jom yang akan masuk akan masuk jom lagi, jom. jadi mangsanya sekarang Malaysia, Dr. Hamid pandangkan Dr. Hamid bagaimana? Itulah kami um, uh, isu uh, Rohingya ini uh, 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 isu politik pasal itu ASEAN dengan uh, negara barat Amerika, US semua kena uh, cuba di uh, di di Malaysia di untuk Myanmar uh, sebab uh, uh, um, just to, uh, uh, what is called aktiraf uh, bangsa Rohingya mm uh, -hmm. bangsa uh, Rohingya. sebagai etnik Myanmar and also uh, citizenship of uh, uh, Myanmar these tak, things sampai bila sebab daripada dulu lagi mereka memperjuangkan untuk mendapat kerakyatan um, di negara sendiri pun tidak diindahkan. Um, apa Apalah yang Malaysia boleh buat untuk memberi penyelesaian kepada ini selain hanya menerima pelarian dan juga menghantar kembali sebanyak mana termampu. Okey, dalam hal ini saya menambah ya Leha, um, adakah tangan Kuala Lumpur sekarang ini diikat dengan prinsip tiada campur tangan dalam hal ehwal dalam man negara anggota ASEAN? Dr. Azmi. Ya, ya, teman memang, teman, memang, teman. memang itu dikatakan prinsip ASEAN, ya. tidak campur tangan. Mm -hmm. Tapi kalau kita lihat salah satu uh, dikatakan kenyataan bersama sidang kemuncak tiga minggu lepas mm -hmm. yang diadakan di Kuala Lumpur dan Langkawi bahawa negara ASEAN boleh campur tangan jika keadaan menjadi kritikal. Okay. Dan saya membacanya keadaan Rohingya adalah kritikal yang membolehkan Kuala Lumpur ataupun Thailand ataupun Indonesia campur tangan terhadap masalah dalaman Myanmar itu sendiri tadi tak timbul di sini uh, consensus ASEAN tidak mahu campur tangan uh -huh. sepatutnya kena ada perkara campur tangan dalam hal yang ekstrim seperti pelarian Rohingya okey tak mungkin ada tambahan mengenai campur tangan Kuala so, Lumpur isu uh, sekarang isu Rohingya ini terjejas uh, uh, Malaysia Thailand uh, uh, Indonesia so tiada lagi hal dalaman Myanmar saja uh, regional isu already uh -huh so sekarang boleh-boleh yang isu Malaysia. Okey. jadi uh, di talian juga pada ketika ini ialah uh, Tan Sri Said Hamid Albar, duta khas Pertubuhan Kerajaan Kerjasama Islam OIC, mengenai Rohingya dan juga bekas menteri luar. Hello Assalamualaikum Tan Sri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jadi seminggu Tan Sri kami mengharapkan Tan Sri juga berada bersama kami dalam rancangan lanskap pada malam ini secara langsung. Uh, namun begitu atas tugas Tan Sri tak dapat hadir. Apa pun Tan Sri Uh, status terkini peranan Malaysia dalam isu Rohingya ini Tan Sri okay, Malaysia mempunyai peranan yang amat penting sekali yeah. selaku mengurusi uh, ASEAN pada masa ini mm -hmm. dan uh, sebagai negara yang berhampiran dengan masalah dan krisis yang kita hadapi Oleh yeah. itu uh, ini bukan satu krisis migrasi tapi satu krisis Mm -hmm. yang melibatkan pelarian eh? mm -hmm. oleh kerana mereka lari kerana ketakutan dan kezaliman yang berlaku di dalam negara mereka sendiri. Yeah. Dan kedudukan krisis ini pula menjadi berbeza mm -hmm. oleh kerana mereka berada di di lautan dan kalau kita biarkan di sana di atas lautan dan tak pernah akan mendarat yeah. kemungkinannya orang-orang ini akan tenggelam dan mati. Mm -hmm. Oleh itu, di asas nama kemanusiaan, kita dan masyarakat antarabangsa uh, mahukan supaya satu tindakan yang positif oleh negara-negara ASEAN dapat dilakukan mm -hmm. menunjukkan kemanusiaan kita dan menunjukkan kita punya obligasi mm -hmm. di bawah undang-undang antarabangsa kita tidak lupakan. Okay. Untuk meja bulat, apa yang akan dilakukan dalam tempoh terdekat ini, Tan Sri? Hmm. Mereka yang, untuk ada yang paling utama sekali Malaysia, Indonesia, Thailand uh -huh. Mesti mengadakan rundingan okay. Dan akhirnya mereka kena membawa kepada dengan Myanmar uh -huh. Oleh kerana punca daripada segala masalah ini adalah datangnya daripada Myanmar uh -huh. Buat masa ini kita tak boleh tackle soal human trafficking dan human smuggling Okay. Buat master ni kita kena Uruskan soal untuk Menyelamatkan nyawa uh -huh. Terpergilangan nyawa Jadi pada uh -huh. saya dalam mesyuarat itu mereka menjadikan Bagaimana kita patut Mencari jalan untuk mengatasi Secara segera uh -huh. Dan secara jangka panjang okay. Dan Myanmar kena dibawa Untuk berunding dalam hal ini okay. Jadi atas kerusi ASEAN Yang kita miliki sekarang Malah uh, Tan Sri sendiri sebagai Duta Khas Pertubuhan Kerjasama Islam OIC mengenai Rohingya. Apa komitmen yang betul-betul akan diambil memandangkan sekarang ni tumpuan memang terus diberikan kepada Rohingya. Tan Sri. Ya, saya fikir so soalnya sekarang orang mm -hmm. Rohingya dah dijadikan uh, masyarakat yang tidak bernegara, yeah. mm -hmm. dan mereka uh, diletakkan di kem-kem pelarian di, yeah. di Myanmar. Mm -hmm. Jadi dalam keadaan begitu. ...dia menimbulkan masalah. Jadi kita kena mengajak Myanmar untuk mencari penyelesaian ini. Myanmar supaya mereka tidak menggalakkan orang... Hmm. ...mereka untuk lari dan keluar daripada negara mereka. Okey. Eh? Mm -hmm. Okey, ha. baik. Tan Sri, terima kasih kerana bersama kami. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. waalaikumsalam, waalaikumsalam. Okey, itu telah pun dinyatakan oleh uh, Tan Sri uh, Syed Hamid Alba. Lagi kita mendengar rundingan, meja bulat. Ini bukan yang pertama kali banyak kali dan tiada satu keputusan yang muktamad diperolehi atas nama ASEAN itu sendiri, atas nama OIC, kalau kita merujuk kepada OIC, malah dalam melihat kerangka dunia itu sendiri masih gagal menyelesaikan isu ini. Dato' Azmi. Ya, tahun lepas apabila OIC ingin membuka pejabat di Myanmar khas untuk membantu Rohingya, kerajaan Myanmar tidak membenarkan. Itu OIC. Dan juga tahun lepas apabila wakil khas PBB pergi melawat Myanmar untuk meninjau keadaan orang Myanmar, uh -huh. Mong, bahasa Melayu dia, Zalian Mong... Uh, ah, Sami. Sami Buddha, yang paling terkenal di Myanmar, yeah, yeah, menggelar wakil khas PBB itu sebagai perempuan sundal. Hmm. Jadi okay. kita lihat betapa bencinya rakyat Myanmar tu uh -huh. kepada rakyat Rohingya. Hmm. Sehingga OIC tak boleh buat apa-apa, PBB pun tak boleh buat apa-apa. So, siapa... Uh... Bu Prof, kalau boleh saya tanyakan di sini. Okey, kita faham isu kemanusiaan bukan senang nak belayar jauh untuk mencari kehidupan yang baik untuk keluarga dengan menyambung, menyambung, nyawa di atas bot-bot. Kita faham kita selamatkan mereka aspek-aspek, jelah, aspek, kemanusiaan, Prof ya, Dr, Dr Hamid ya. Tetapi apakah dengan mengambil dan menyelesaikan masalah ini? Kata orang macam set presiden, macam meletakkan satu ketetapan pula. Oh, tak apa, boleh hantar lagi, lepas hantar lagi 2-3 ribu, kita settle, kita selesaikan lagi. Jadi Malaysia sekarang akan menjadi tempat one-stop-center ataupun pusat penyelesaian masalah untuk masalah yang negara lain sepatutnya selesaikan. Ya, itu yang kita cuba nak elakkan daripada berlaku. Memang kita kena ada perasaan kemanusiaan sikit. Mereka berada di lautan, tak boleh dibiarkan. Hmm. Tapi sebab itu sampai bila? Jadi sebab itu saya melihat bagai tekanan perlu dikenakan terhadap Myanmar itu sendiri. Indonesia, Thailand, Kuala Lumpur perlu bersama-sama memberi tekanan. Bukan mudah. Kalau PBB tak boleh memberi tekanan, OIC tak boleh memberi tekanan, saya melihat tanggungjawab jatuh kepada ASEAN itu sendiri. Supaya untuk menyedarkan kepada kuasa besar, sesuatu perlu dilakukan. Rune dengan meja bulat bagaimana pula yang suami boleh bayangkan untuk menyelesaikan kemelut ini? Mungkin suami ada komen uh, yang boleh dikongsikan dari laman Facebook. Okey. Zalifah Mat Zaid ini menyatakan... sememangnya sedih melihat nasib uh, orang Rohingya. No words can describe katanya. Dan since tiada yang mahu mengambil tindakan... ...atau tidak mampu mengambil tindakan terhadap kekejaman yang berlaku di Myanmar... ...mengapa kita tidak mengambil langkah lain... ...sebagai pengurusi negara ASEAN? Dia memberikan cadangan di sini. Mengapa kita tidak menolak kedatangan orang-orang Myanmar... ...yang bukan pelari pelarian Rohingya uh, ke Malaysia? Ini cadangan. Ya. Malah katanya... Uh, apa yang perlu sekarang ni, uh, fokus meja bulat itu sendiri. Yang perlu diberikan penekanan sehingga mendesak ya, Myanmar untuk mengambil tindakan yang tegas. Ini perlu diberikan perhatian kerana masalah itu adalah masalah Myanmar itu sendiri. Ya, baik, uh, Dr. Azmi dan juga Tarim kita berehat seketika dan kembali selepas ini. Baik, pantas sungguh masa berlalu. 9.43 malam kita masih lagi berbicara mengenai etnik tanpa negara, Rohingya, isu sejagat. Jadi kita bersama seorang pemanggil di talian. Hello. Hello. Oh. Cik Riz Rizal. Waalaikumsalam. Cik Rizal. Ya, eh? saya. Yes, Okey, pandangan, soalan. Silakan Cik Rizal. Pandangan. Eh? Ya. Yeah. Ini eh, bahasa dalam Malaysia. Okey. Tak, tak perlu simpan orang di Malaysia. Teruskan. Tak Saya akan sokong dengan program mm Okey. -hmm. Saya sokong. apa. Malaysia KKL KL ni pun nampak Sekarang ni misi kemanusiaan dia. Kita nak pergi ke tu. Kita punya pasukan sama Kita buat. Kita ambil orang. Okey, Rizal. Soal Rizal terputus-putus sebenarnya di sini. Apapun, terima kasih Rizal kerana da, menghubungi kami. Dapat Jadi, so, tangkap poin yang cuba okay. di, diberikan oleh Rizal Zangat. tadi. Um, isu kemanusiaan satu hal tapi Rizal bersetuju dengan Prof uh, sampai bila dan tapi juga kita nak tanyakan pada Prof eh, ini bila soal cakap tentang isu keselamatan negara bagaimana pula dengan badan keselamatan PBB? Ya, menarik bila Dr. Hamid mengatakan Malaysia perlu melakukan sesuatu uh, bukan dalam kerangka ASEAN uh -huh. tapi kerangka Majlis Keselamatan PBB itu sendiri. Uh, dan mungkin bulan depan Malaysia menjadi pengerusi uh, untuk satu bulan. Kemungkinan saya tak pasti tapi kemungkinan Jadi sebagai pengerusi agenda boleh dibawa dalam majlis keselamatan. Walaupun ada 15 negara dalam itu, uh, saya melihat lima kuasa besar itu tidak mempunyai kepentingan dalam Myanmar. Jadi lebih mudah untuk mengadakan resolusi untuk menekan Myanmar. Tapi kita perlu ingat bahawa kalau kita ingat 3 4 bulan lepas satu resolusi untuk Palestin dibawa oleh Jordan ditolak dan kita kena fikir bahawa isu Palestin itu begitu sensitif sekali masih tidak mendapat sokongan dan Myanmar ini negara kuasa besar lima kuasa besar itu mereka kurang berminat mereka ingin membiarkan status quo besar kemungkinan kalau dibawa oleh Malaysia pun resolusi itu tak akan lepas tak pergi pun dalam pengundian itu pandangan saya Dr. dalam Henry, majlis keselamatan setuju atau tidak uh, isu uh, Palestin dengan Rohingya berbeza Mm -hmm. Isu Palestin itu sudah lama, sudah berapa, uh, berapa resolusi uh, PBB pun ada beratus-ratus uh, masih sekarang belum selesai lagi. Itu isu itu lain. Uh, saya rasa PBB boleh bersetuju isu Rohingya ini. Ia yang uh, itu dia pun uh, isu Palestin dia pun ada da, politik di sana. Uh, Dr. Hamid rasa isu Rohingya, Rohingya boleh ya, diselesaikan. boleh diselesaikan melalui Uh, majlis keselamatan PBB Majlis keselamatan PBB um, okay, uh, Zaliha, uh, Dr. Azmi dan juga uh, Dr. Amir ya. uh, Turut menjadi perhatian adalah apa yang dinyatakan oleh Free Malaysia Today Dan hasil daripada uh, nukilan yang ditulis oleh Dr. Mazhar uh, Mengenai kekejaman uh, yang dikenakan ke atas Soangia Uh, di mana Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Perlis, meminta tokoh agama Buddha negara ini sendiri, negara Malaysia sendiri, menyerukan bantahan terhadap keganasan yang dilakukan penganut itu ke atas etnik Rohingya di Myanmar. Kerana kita memang jarang, malah tidak kedengaran suara tokoh agama Buddha dalam isu ini, Dr. Azmi. Uh, memang ada. Dia masalahnya dalam tokoh agama Buddha tu dia ada satu sami. Saya tak ingat nama, mungkin Dr. Azmi ingat sama. Wiratu. Wiratu, ya. Yeah. Wira itu sami itu macam the gangster. Yang tu yang mengatakan wakil PBB itu sebagai perempuan Sundal. Tu. Uh, beliau yang dikatakan uh, dapat menutup sami-sami Buddha yang dikatakan yang sederhana, yang moderat. Uh, tapi itu dikatakan suara yang lantang itu masalahnya. Itu isu agama dalam Myanmar. Kita tengok isu politik pula. Uh, kononnya disohorkan pemenang hadiah Nobel, Aung San Suu Kyi. Yeah. Uh -huh. uh, dikatakan uh, begitu memperjuangkan mm -hmm. tentang hak kemanusiaan kerana isu politik, kepentingan politik, beliau berdiam diri. Ah sebab uh -huh. itu sukar kita tak boleh menyalahkan sami Buddha yang lain. Okay. Uh, ahli politik juga kita bersalahkan kerana uh -huh. kedua-dua pembangkang dan kerajaan berskongkol uh -huh. dalam hal ini. Kerana agenda mereka sama. Uh -huh. Okey, lagi uh, pemanggil di talian. Hello. Hello. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa Itali? Ya, saya Pocci uh, Pa ni dari Kelantan. Okey, silakan. Pandangan, soalan. Ringkas ya, dan padat. Pandangan saya melihat uh, kepada orang hanyut ini dari segi kemanusiaan yang kita harus membantu mereka lah. Sebab uh -huh. nyawa tu tak kira Islam ataupun yang bukan Islam yeah. menjadi asas kepada makasih syariah, keutamaan uh -huh. syariah Islam. Yeah. Uh, namun demikian, keselamatan negara juga harus diberi keutamaan. Mm -hmm. uh, tapi kita lihat bangsa ni, dia tidak banyak membuat ah uh, angkara negara kita dia mereka mm. nak cari makan saja. Yeah. Uh, sebab tu Malaysia ini kita tidak mahu kita harus beri faham bahawa negara Islam seperti Malaysia ini bukan sebabai uh, tempat uh, orang kata nak ...selesai masalah negara masing-masing uh -huh. dihantar ke sini. Uh, sebab uh, memanglah negara orang Islam itu, orang yang bukan Islam... ...dapat tempat yang sangat istimewa tapi orang Islam dan negara... ...yang bukan Islam ditindas di Nabi untuk hidup di Bumi sendiri. Okay. Uh, jadi uh, harus kita ambil kesempatan uh -huh. dalam perkembangan... Per, uh, perbincangan di meja bulat nanti. Mm -hmm. uh, kita uh, biar kita uh, uh, jelaskan pendirian kita. Okay. Eh negara Islam mm -hmm. umatnya atau uh, pengaruh dengan Bismillahirrahmanirrahim yep. yang sangat pemuruh waktu itu, yang sangat pengasih penyayang mm -hmm. sebab itu siapa yang ada dalam negara Islam mendapat tempat yang baik. Okay, tapi kita harus juga memberi mm -hmm. sifat ini harus ada dalam negara masing-masing di mana orang Islam uh, mm -hmm. harus mendapat tempat jangan dibakar rumah mereka dikepung dan di, dibunuh okay, sebab baik. itu bertanggung dengan konsep kemanusiaan yang kita bincang uh, Dr. Azmi sebut mengatakan kita ini harus uh, berpandukan kepada apa ini, pri kemanusiaan. Yeah, Terima kasih. Baik, terima kasih Cik Mustafa dari Kelantan sebentar tadi. Okey, uh, menyentuh mengenai kem-kem pelarian untuk Rohingya, uh, bagaimana setakat ini? Uh, Dr. Hamid melihat pengurusan Malaysia uh, dalam pengurusan pelarian-pelarian uh, Rohingya di kem-kem tahanan ini, di kem-kem pelarian? Kem di mana? Di Malaysia? Ya. Yeah. Uh, di Malaysia ada kem, uh, di Semenyih ada. Oh ya, yeah. pertahanan di Semenyih. Yeah. Uh -huh. uh, bagaimana keadaan kem? keadaan kem keadaan pelarian rohingya dalam kem tersebut so okey dia kira dia ah uh, uh, to berbanding ke di Thailand mm -hmm. Malaysia is lebih bagus lebih bagus uh, daripada mm -hmm. Thailand daripada di Bangladesh dan so. mm -hmm. yeah. Dr Azmi ada isu mengenai kem-kem uh, ini ada sebarang isu yang dibangkitkan Uh, di Malaysia? Ya. Yeah. Uh, tidak, saya melihat Malaysia memberi layanan yang paling sempurna. Okay. Uh, cuma yeah. persepsinya dia katakan uh, daripada UNHCR termasuk mengatakan Malaysia tidak memberi uh, layanan. layanan. Cuma mm. mungkin saya rasa uh, pembaca pengguna Facebook silap faham bila saya mengatakan isu keselamatan. Bukan isu keselamatan yang disebabkan oleh pelayaran Rohingya. Tetapi oleh kerana sebab pelayaran Rohingya ini, Kuala Lumpur diikat tangan, dipulas mm -hmm. tangan dengan menggunakan isu ini. Sebab itu salah satunya Kongres Amerika Syarikat menggunakan isu Rohingya uh -huh. untuk mengenakan sekatan ekonomi terhadap, terhadap Malaysia. Malaysia. Dan ada negara yang cuba memaksa Malaysia menandatangani konvensyen pelarian. Sebab Malaysia tak menandatangani konvensyen pelarian semelalui uh, PBB. Ya. Ada sebabnya, kalau Malaysia tandatangani, memang susah Malaysia. Uh, ramai uh, penonton tak tahu itu. Karena kalau kita tandatangani uh, konvensyen itu, pelajaran, pendidikan, kesihatan, perumahan, kita kena bagi kepada orang sekarang tak perlu lagi, itu yang saya masukkan isu keselamatan di sini okay. bukan isu keselamatan yang selalu uh -huh. kita tengok itu yang maksudnya saya mm -hmm. jadi penjelasan um, itu baru ke terang dan nyata kementerian luar juga sebenarnya ada membuat kenyataan, uh, memandangkan isu ini mempunyai banyak aspek yang berkait dengan isu politik, isu kemanusiaan dan sebagainya mereka akan cuba terus uh, mencari jalan penyelesaian dengan mendesak ataupun menggesa parti-parti yang terlibat um, tetapi uh, Dr. Azmi, bila kita dengarkan uh, pendapat pemanggil tadi Uh, bagaimana, uh, apalagi seolah-olah sekarang ini kita tahu apa masalahnya, kita tahu apa penyelesaiannya, tapi apakah sekarang hanya menunggu uh, dan menunggu sahaja? Uh, saya rasa kita buat macam Australia buat, Zaleha. Uh, uh -huh. Di mana Australia, selain daripada mereka menunda balik ke Indonesia sebelum sampai ke perairan mereka, uh -huh. mereka adakan satu kamp pelarian di Nauru, uh, di luar Australia. Uh -huh. uh, di mana uh, di sana, di situ, dikatakan semua pelarian ditempatkan di situ. Kerana masalahnya Australia adalah menandatangani konvensyen itu. Kerana pelarian itu sampai ke Australia, Australia mempunyai tanggungjawab untuk menjaga pelarian itu. Jadi kita boleh ikut itu. Kalau nak. Tapi sanggupkah kita boleh tengok macam tadi ada budak-budak kecil dekat atas bot tu. Faktor kemanusiaan itu akan kembali dibangkitkan? Memang betul. Faktor kemanusiaan memang tak boleh ditolak ke tepi. Tapi saya dalam hal ini, saya nak berkeras sikit, berhati keras sikit. Kerana masalahnya bukan puncanya daripada Malaysia. Puncanya daripada Myanmar. Saya juga ingin menyalahkan Kuala Lumpur sedikit sebanyak. Hmm. Kerana dikatakan tidak mahu campur tangan, tak mahu berkeras langsung. Dan kalau kita ingat sidang kemuncak yang tiga minggu lepas, perbincangan pasal Rohingya langsung tak disentuh. Jadi ha, silapnya mungkin silap kita juga. Ha, saya cakap Kuala Lumpur salah ini, saya cakap. Bukan Zalihan cakap. Uh... Komen Dr. Hamid. Dr. Hamid. Dr. Hamid senyum di situ. Bagaimana, um, apa lagi yang boleh kita buat untuk membantu um, pelarian Rohingya itu sendiri? Ya, semasa ini uh, harus kena selamatkan nyawa-nyawa mereka ini dia uh, sekarang dia ada uh, perairan uh, Malaysia di sini. Um, uh, at the same time to kena bagi tekanan kawasan uh, Bangladesh dan Myanmar, two countries. Visual apa yang barangkali boleh membuatkan pihak-pihak bertanggungjawab itu? Akhirnya mengambil tindakan. Dah terlalu banyak sebenarnya visual-visual visual, uh, kesengsaraan ya yang dipaparkan. Uh, apapun sebenarnya penyelesaian perlu dicari dan mungkin uh, Dr Azmi sebagai seorang pakar strategis juga uh, <tuk> uh, untuk menangani isu Rohingya cara Malaysia apa cadangan yang boleh diberikan? Cara Malaysia adalah cara diplomasi. Uh, di mana uh, deklarasi Langkawi yang dikeluarkan tiga minggu lepas mengatakan uh -huh. diplomasi kita, diplomasi ASEAN adalah secara sederhana, uh, secara uh, gerakan kesederhanaan. Jadi kita boleh, dikatakan, mengadakan sidang meja bulat uh -huh. dengan Indonesia, Thailand, Malaysia bersama dengan Myanmar, diplomasi. Saya melihat kalau isu bangsa Moro, uh -huh. Malaysia sebagai orang tengah, yeah. boleh diselesaikan, kenapa boleh selesaikan kerana Manila percaya dekat Malaysia dan MILF pemberontak percaya Malaysia dekat Malaysia. Malaysia. Jadi Malaysia boleh melakukannya cuma kehendak kekuatan politik itu sendiri. Itu yang kita minta. Kuala Lumpur sebagai pengerusi kena ada sedikit kekuatan politik. Okey dan untuk Dr. Hamid soalan yang sama juga. Bagaimana cara Malaysia boleh menyelesaikan isu Rohingya ini? Bagaimana? How can Malaysia help? Uh, the engagement with Myanmar, mm -hmm. with and regional Myanmar. with the engagement, mm -hmm. and and also plus Myanmar just should be some maybe some major countries like China, uh, India also regional countries to be uh, to be in the dialogue mm -hmm. and to solve this problem. Terus berdialog dan terus menggesa. Uh -huh. um, kita tak nak juga uh, pesimis. Uh, tetapi um, kita juga mahukan mungkin sedikit orang kata low hanging fruit ataupun keputusan-keputusan yang dekat yang kita boleh rasai ataupun kita boleh dapat uh, keputusan yang cepat barangkali prof ya eh? cuma kebimbangan saya dr uh, tazmi ya dengan keadaan yang berlaku sekarang ni saya bimbang sebenarnya uh, masyarakat antarabangsa akan mempertikaikan peranan ASEAN Memperkayakan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN kerana isu ini dilihat ketika kemuncaknya pada ketika ini Malaysia sebagai pengerusi ASEAN untuk menyelesaikan isu konflik ini secara kolektif apa komen Doktor untuk yang akhir sekali ini? Ya ada kemungkinan itu Malaysia sebagai pengerusi akan dituduh tidak melakukan sesuatu terhadap isu Rohingya sedangkan tangan kita terikat ya. dan saya menyatakan terus terang mengatakan, masyarakat antarabangsa, kuasa-kuasa besar ingin melihat status quo itu kekal kerana mereka ingin berbaik dengan Myanmar banyak manfaatnya mereka berbaik dengan Myanmar uh -huh. jadi kalau mereka nak kekalkan status quo salahkan Kuala Lumpur okay. jadi itu yang dikatakan yang kita risau sekarang 9 negara, negara anggota ASEAN memberikan tekanan terus kepada Myanmar hmm. bergantung kepada kekuatan politik pengurusi pengurusi kena mulakan Hmm. Jadi itu yang Malaysia, penting. Kuala Lumpur kena Lumpur. Memulakan. Langkahnya adalah Kuala Lumpur. Itu Tetapi, yang tanda. saya berkatakan. Ya. ya. Setuju, setuju untuk itu? Setuju. Hmm. Jadi mungkin itu yang terbaik penyelesaiannya. Mungkin ada beberapa sesi meja bulat ataupun beberapa sesi konvensyen lagi perlu diadakan. Kita tak nak yalah pesimis. Kita mahukan usaha ini hmm, uh, berterusan. Kita mahu uh, satu gambaran ataupun satu keputusan yang lebih baik untuk pelarian isu kemanusiaan. Siapa sanggup tengok anak-anak kecil di atas bot sebut Kita dengar pula ada yang terjun, ada yang uh, dihumban keluar, dan ada yang dipukul kerana tak dapat bayar duit. Um, jadi sebab setiap individu itu ada potensi masing-masing. Prof ya dan malangnya um, dalam situasi sebegini Uh, kita sebagai seolah-olah menjadi yalah orang tengah yang yang tidak dapat berbuat apa-apa dan hanya boleh melakukan sebanyak mana yang mungkin. Uh, ada lagi komen di laman Facebook yang boleh kami kongsikan untuk anda berhubung isu Rohingya uh, yang dibincangkan pada malam ini. Dan uh, setakat ini masih lagi tertumpu kepada uh, isu kemanusiaan dan itulah kita dapat kita dapat uh, komen balas juga dari apa yang kita bincangkan perlu diselamatkan terlebih dahulu. Tetapi selepas itu, kita tidak boleh habis. Hmm. Um, kita perlu panjangkan lagi usaha selepas ini supaya ia ti tidak berulang lagi, Prof. Eh? Ya. Jadi pembelaan harus diberikan kepada etnik Rohingya. Itulah untuk ketika ini tumpuan yang diberikan kepada mereka yang berada di lautan pada ketika ini. Jadi untuk itu, terima kasih Dr. Azmi, terima kasih Dr. Hamid kerana bersama kami. Zaleha mm -hmm. yang menggantikan set Munawar, terima kasih. Dan terima kasih juga kepada <laughs> anda yang telah menghantarkan komen saran uh, dan juga kepada Tan Sri uh, Syahmi Alba yang juga mm -hmm. memberikan pandangan beliau. Uh, teruskan menonton TV1 untuk lebih banyak program di bawah selepas ini uh, dan uh, teruskan bersama kami untuk uh, lebih banyak perkembangan berita dalam luar negara. Assalamualaikum.